Ngegot sedapnya. Ini tukang masak dia. Putrajaya. Putrajaya ni ni jual ni. Fokus terkenal ni. Hello. Apa kata anda? Mie kari saya? Terbaik. Oh, terbaik betul lah. Yeah. Ini kalau buat berniaga memang boleh belah. Serius demi Allah. Sedap ni, sedap ni lain macam. Apa bintang? Air tangan kau kot lah. Mie rasa tangan tu sikit. Gigit tangan ni. Rasa-rasa. Ni review ikhlas eh. Tak ada bayar. Tak ada bayar. Kalau biasa Tok Mie Chan 500. So, yang ni, betul sikit. Yang ni memang terbaik. Anak buah buat memang free je. Review free je. So, siapa yang berminat. Ini ni siapa yang berminat. Berhenti kan boleh. Order eh. Dekat order tapi belum buka, belum buka kedai lagi. Anak buah. Sana tu bini nombor 2. Dan bini nombor 3 tu. Mana? Ah, ini anak. Ah, ni. Hai. Hai. Cuma tak? Ini. Ah, ni Juhan ni. Yo rumah tu Tok Mi. Ya, yo. Macam mana tak yo tengok. Mama akan kutuk ni kat Jo. Perempuan bila sembang. Ah. Tu dia. Seronok ramai-ramai Tok Mi. Ha, betul. Sekali jadi seronok. Yang ni polis Bukit Aman. Yang pakai tudung purple ni. Hai, hanya kak. Sakitnya dia macam eh. Ha, betul. Ini akak lepak dengan adik-adik. Hai, telefon sponsor dia. Cantik tak saya punya telekong? Ha, sponsor. Sponsor adik saya. Ha, nak beli boleh roger. Siapa yang berminat boleh PM tu ya. Ha. Ya. Okey, siapa berminat nanti boleh PM Tok Mi eh. Harga Tok Mi kasih harga kasih sayang dia. Ha, RM2 je. Kalau ada siapa-siapa nak suruh akak review tudung ke telekong ke, ah bagi tahu eh. Ha, I boleh pakai, I review kan to you all. Akak cah murah je.